Slow, slow. Nothing. Brasão. Já, é. Fica cedo. Tá lá, tá um do pano. Ah, já, ali em batas. Papá. ¿Qué era? Nada. Ya. Ni capta, ni capta. No. Dah, ini saya dekat tanah. Hei, wuh. Jal. Ya, saya ikat saya. Haa, saya ikat saya. Haa, dia kuat dah, ikat saya. Haa. Haa, ikat saya. Bintang pagi. Kumpul kau sikit rumput tu, ikat kau sikit. Kumpul kau sikit. Okay, ikat. Nak kau ikat kuat tak? Ambil ujung abang. Ambil. Tengah rakannya. Okay, cun. Okay, cun. Bang, pecah kayu ni jalan. Sudah. Kuat si kayu saja, ya kayu saja. Kuat si, kuat. Mu kuat masuk ya. Masuk kuat. Mu kuat masuk ya. Masuk bis. Sudah nak yang. Lepas. Dekat dah.
pakai ucang, pakai ucang. Nah, nah, nah. Up, okay, done. Up, okay, done. Yang ubi selang, ubi ini, ini akan misal. Ngam. Panjang bekat. Air itu mabuk sebenarnya. Cuma tanah. Yang jadi kebodohan dalam. Yang. Jal. Tentuk rasa saya makan. Cek Zeki. Muka main spin. Si kuat. Dia kayu kan? Coba tu lah. Siap. Ooh.